Janganlah klip. Siul Kemak lah. kesian saya Black Ghost YH5050 man. Kenapa? Zero by A zero. zero five zero dia dapat zero five zero dia Kejar. zero five zero dia Kena zero Iman. five zero. Aiman Alif. Aiman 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 mana engkau pukima engkau Teng teng masuk teng. cepat jangan aku rembat muka engkau Teng Aiman teng Aiman teng Aiman cepat teng. masuk cepatlah masuk Teng sebelum teng teng aku teng. pergi rumah kau rogol mak kau sampai Os. dia mampus. Aiman Oh shit, Aiman. Oh shit, that. Oh shit, that one, that was a violation. It's a violation. Personally, I wouldn't have that. Aiman, I'm just kidding, Aiman. Aiman. Aiman ada di bang. Sayang, Aiman di pati ya. Oh. Oh, Aiman tak ada. Okey, tak apa, kita start ya. Tak apa. Dia kadang-kadang dia di pati pasal tadi dia pakai phone. Seri pompong, seri pompong, seri pompong, seri pompong, seri pompong, seri pompong. Nasib baik Aiman tak ada kat dalam parti. Kalau aku, kalau tak aku kena maki free free. Hai. Pakete pakete pom, boleh kiri aku dah berpeluh. Razi kepala pening, dia mon macam dia kena joluk. Pong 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 pong. 1 2 3 minit minit 1 2 3 minit ting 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 ting. Aiman pula cakap 29 second 29 second. Aku malas nak kira pasal aku tak tahu nak kira. Mak engkau pengke 3 4 aku, 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 14 16 14 16 pula 14 15 16 17 18 20 20 21 22 23 24 25 26 27. Eh, aku tak boleh kira, boleh kira sampai ketiga. Eh, kadang-kadang aku tak boleh kira bahasa Melayu ke. Macam pelik. Hai. Ah, aku tak boleh. Nanti kadang-kadang macam termessed up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nanti bila 32, 33 dah akan tak boleh. Otak kau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tak, kau boleh, boleh tapi nak kena slow. Tak ada laju-laju. Ah, ada laju-laju. 28, 29, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tiang bodoh. Aku tak cakap 31 dua kali. Amin. 31, 32, 33, 34, 24, 25, 26, 27. Siapa apa, apa apa kata aku tengok? Ah, itulah. Ya, tengok balik. Oh, Nas, Nas. Alamak. Eh, mana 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 di mana? 77. 77. Dollar, seven dollar. Yang empat aku menepek bodoh, yang aku nak milih tu jaga. Tak ada masa sekarang kan. Kau tackle, kau tackle Aiman sah. Aiman dah mati tu kau tackle dia. Hah? Tackle apa? Kan last part kan. Tengoklah betul-betul. Ah, tengok tak. Lah. Oh oh. Kan Aiman terjatuh tertrip. Eh. Oh, Nas. Nas. Apa yang kau FIFA 21? I mean, yes, FIFA 21. Apa tak ingatkan dah FIFA 22.
Masa tu aku belum tidur lagi kot. Ah nah, FIFA 21. Eh, I mean FIFA 21. Salah. Ni kalau aku ambil sudu aku cungkil-cungkil otak aku sedap juga sial. Cungkil, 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 cungkil kepala otak cungkil. Apa kedip apa kedip pun, kedap apa kedip apa kedip pun, kedap apa kedip pun, kedap apa kedip apa kedip pun. Ikan mak depan ikan scary ya mak. Terbang, terbang. DJ Mansur. Terbang. Ini kembali pada dirimu. Aku sangka Allah dah tak lah aku nak lek-lek tu. Dani Ivan. Hey, Dani pada. Dani Ivan. Ya lepas ni aku off lah, tak tahan saya kepala mak. Oh, lagi main Oricon ke Villa, mampus. Wah. Pening lah mat, pening lah, sial lah. Aduh, Oregon, sibut lah. Sial lah, makin dorang ban Oregon lah, sial lah. Hey, di Oregon ke sana? Di Oregon ke mana? Sana lah. Aku rasa ni mid game kan, kalau aku. Don't be surprised lah kalau aku mid game terus off 3-0. Tak boleh tahan lah mata. Mak. Wah, oh, wasis ya. Wih, kau nak aku pingsan pun sia. Aku actually main nak buat. Main sampai pingsan. Aku actually nak buat apa? 3 hari yang tak tidur. Aku rasa 2 hari lah max. Aku dah tak boleh. Dulu aku boleh sia. Dulu 4 hari aku tak tidur. Boleh sia. Kau dah makin tua ni. Eh sial, duk play-play ni lah. Eh, rekod asal. Haa, oh, rekod eh. I survive. Bas tak buat lah. Bising lah Nas. Okay lah, dah, diam. Okay dah, diam. Maju pula. Aku yang suruh diam. I mean dia yang suruh aku, eh. Dia yang suruh aku diam. Engkau dah kenapa? Engkau dah pening pun, kau berapa pun pening sekali. Sialah ni. Eh, mana? Bang. Oh, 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 oh. Baik, Ari, baik. Ini macam betul, Ari. Terjatuh saya, aku punya controller. Tercabut, mic. Dah syat, eh. Hello? Ni ya, saya. Yeah. It's me. Mak engkau dah terlanjang, muka dia pun terkangkang. Diam babi. Kau nak bendi lah, kau nak kawan. Bendi lah, bendi Eh, Dani Irfan. Allah. Ambat Dani ni. Siapa? Adik Dani. Ha. Mak dia hitam bro. Allah. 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 Sialan kau. Fly, fly, fly like a wind, bullseye. You can fly, put my tits fly, in the fly. Sky. Would you like to suck my cock till you fly? Fly, fly, I just killed a fly. Ciao, see, bye. Nah, tak mula Nas. Tak mula, stop lah, stop. Okay. Okay, stop. Okay. Diam membodoh. Okay, saya stop. Okay, saya stop. Okay, okay. Okay, okay. Kovek, kovek. Ni, ni lah, dek. Kovek, kovek. Kovek, kovek.
Mini mini kau bes. Dah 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 dah. Let's go, let's go. Mahabera. Cewek tak tahu. Tolonglah dia apa. Malah lah penat pula. Allah, aku tak dapat kamera aku kat api ya. Bodoh eh. Bodoh hari ni. Tak, aku nak atas sumi ke atas sini. Aris, Aris. Eh bodoh. Astaghfirullahalazim, aku nak letak kamera kat sini. Dia betul pecahkan. Bodoh. Ini bini dah berapa? Bodoh sial. Satu, dua, tiga bodoh. Mana tu? Mana tu? Mana tu? Bobo di mana? Bobo sama siapa? Mak engkau bugil. Ada sini kau study cam. I know. Woah, dia tengok replik tu balik. Mak dia hitam. Lagi. Dah sampai 90 dah. Babi! Hibana babi. Motherfucker. Dia turun. Motherfucker. Tak ada apa-apa. Kasih dia. Okay, coming on ping. 290. One going on ping. Nevermind. They both straight. Oh my god, Hibana still there. Apa musuh there? Tadi. Tadi ada orang. Hibana here. Ah, Zofia picking. Both picking. Dek. Ah, Hibana going 90. 4 remaining. Hibana 90. Dekat mana? Tutup. Aiman, do you saw I barai just now? Cibai. Bullet high sekarang never so but that one was a good push yeah. Good push. Allah guys. Bibi kat. Salah tentang gini juga je nak ni. Tak apa. Aku punya extended storage aku di tengah downloading. Aku repairing. Ya kan mati kau nak connect. Boleh. Bila je nak. Betullah. Nyari. Semalam dah nak. Terbang ke langit. Macam monyet. Chair bomb, fly, Marco fly, Toshi boy. Marco fly. Nas kasih sikit lah tengah tu lah. Kesiapa? Terbang jadi fly, ciao cili bay. Mak kau bugil. Mak kau dah bugil kuti. Haris, going red. Jaga red. Closet. Dah masuk. Astro stairs. Ada pecah jaga astro stairs. Astro droning. Eh, bodoh. Sibu terkejut sial aku. Slash dah masuk. Bedroom. Masuk. Oh, kau tak tengok. Rendai. Nice one.
Ih, siapa ni Hibana? Mana dia? Dekat master. Bagus. Hibana wei, Hibana wei. Dekat taking astro camp. Bottom astro no man. Eh, mai, I'm going astro. Eh, toilet, toilet. Defuser remaining. Oh, ah, luar, luar sini, luar sini. The one nya animal room nya window. The animal room window. Apa saya cakap? Apa saya cakap? Rest one lah. Four eliminated. Mission successful. Oh. Mai lah Nas. Nas with the reflex so form ah, brother. Yes, I guess so. Sebab lepasnya korek Asia otak aku sial lah. Kurit, kurit, jangan pakai sudu, pakai sendok. Kasa kiri berplay kanan, berplay kiri. Hari kasa hari. Berplay kiri, aku tersumbat macam babi. Tak apa dia. Berplay kiri pun dah macam kepala puki. Diamlah anak, diam anak. 5 Hello. Minit, 5 minit, 5 minit. Kau pergi 5 minit. Sebut lah. 5 minit, aku korek ke pekonik.